menjadikan perbezaan itu untuk kebencian dan permusuhan. Sedangkan Allah menyatakan dalam Quran, Allah menciptakan perbezaan bangsa ini untuk kamu berkenalan. Dan tujuan berkenalan itu tidak lain melainkan untuk kamu berkasih sayang. Maka sunnah Nabi SAW yang paling besar ialah cinta. Maka ambillah Al-Quran dan daripada Ahlul Baitku. Kutinggalkan kepada kamu itu Al-Quran, dan kedua ialah sunnahku ataupun Ahlul Baitku. Dan Ahlul Bait yang ditafsirkan ialah yang mengikuti sunnah Nabi, mereka yang mengikuti sunnah Nabi. Dan sunnah yang paling besar yang sebenarnya intipati kepada Islam dan dakwah sekalian ialah cinta. Maka mereka yang memiliki cinta itulah yang mewarisi daripada dada Nabi, itulah pewaris Nabi SAW. Maka ambillah Al-Quran ini daripada mereka yang memiliki cinta. Kalau kamu mengambil Al-Quran ini daripada jiwa yang tidak memiliki cinta, biasanya kamu menjadi orang yang keras, kamu menjadi orang yang menghukum, malah kamu menjadi orang yang boleh perbunuhan antara kamu dengan kesalahan tafsir dan keras dengan pegangan-pegangan kamu. Justru itu jangan dipisahkan Al-Quran dengan sunnah, dan sunnah itu dengan Ahlul Bait. Dan Ahlul Bait itulah titisan cinta kepada dada Nabi kepada para sahabat kepada Ahlul, para tabi'in, tabi'i kepada tabi'in, sampailah kepada kita hari ini, membawa mesej cinta, damai dan kasih sayang pada seluruh alam. Itulah kerahmatan. Kita bawa mesej cinta yang membuahkan keadilan, yang membuahkan kebaikan, yang membuahkan antara kita ini kepada suatu kehidupan yang penuh keindahan di dunia dan akhirat. Maka jati diri kita ini terus kita pegang dan rasa izzah, rasa mulia kita sebagai orang Melayu kerana Allah cipta kita sebagai orang Melayu, sebagai orang Cina kalau Allah cipta kita sebagai orang Cina, sebagai orang India kalau Allah cipta kita sebagai India. Kerana ciptaan Allah itu adalah ciptaan yang paling indah yang Allah cipta kepada kita. Maka kalau manusia itu mencela antara satu sama lain, mencela bangsa itu dan bangsa ini, bermakna dia mencela tajalli Allah, dia mencela ciptaan Tuhan sendiri. Sedangkan apakah makna kehidupan kamu kalau kamu tidak melihat Allah di sebalik segala apa yang ada? Maka orang yang terdinding daripada Allah itulah yang menjadi hati mereka itu benci membenci dan permusuhan antara satu sama lain. Orang yang memiliki Allah dalam hatinya, dia tidak memiliki musuh yang sejati. Kerana permusuhan yang dihadapkan kepadanya, dia melihat yang gaib di belakangnya itu Allah yang mengaturkannya. Malah disitulah obat baginya. Kerana di sana ramai orang-orang yang memuji dan memuliakannya. Maka Allah menyayanginya dengan mencipta para musuhnya yang mencela dan menghentamnya, agar dia tidak menjadi orang yang sombong. Maka disitulah orang-orang ahlilah sentiasa melihat cinta dalam apa jua wajah yang datang daripada Allah. Walaupun wajah itu kesakitan, walau wajah itu kebaikan, walau wajah itu dipenuh dengan keindahan, walau wajah itu dipenuh dengan pada ketika musibah, tapi dilihat, dipandang, itulah cinta daripada Allah kepadanya. Walaupun dia menerima dengan penuh kesakitan dan kepedihan, tetapi orang yang bercinta, orang yang dalam mabuk cinta, dia akan merasa indah dan terus merasa nikmat di dalam kesakitan.
Jadi ini tali kita dengan Allah. Maka Allah mengatur alam ini dengan penuh keindahan itu untuk manusia sentiasa berada dalam peradaban ketuhanan. Dan peradaban ketuhanan itulah yang bawa menjadikan nafsu manusia dan akal manusia itu berinteraksi dengan Allah dan wahyu, di mana segala tindakannya, perasaannya itu berinteraksi dengan wahyu Allah. Tetapi apabila manusia tidak berjalan atas peradaban Tuhan, akal dan nafsunya itu berinteraksi dengan iblis, dengan syaitan. Malah dia menjadikan dirinya sebagai Tuhan, nafsunya sebagai Tuhan. Maka ajaran yang berada seluruh dunia inilah ajaran yang berasaskan peradaban manusia semata-mata, yang tidak ada hubungan dengan Allah. Maka wujudlah peperangan antara satu sama lain, permusuhan antara negara dan negara, permusuhan antara bangsa dan bangsa, kaum dan kaum, orang yang kaya dan orang yang miskin. Semua wujud peperangan karena dalam hati mereka itu telah terputus hubungan mereka dengan Allah, dengan peradaban ketuhanan. Yang mereka bawa ialah perasaan, emosi, akal. Yang mereka bawa ialah suara ramai. Yang mereka bawa ialah suara kaum. Dan mereka tidak membawa suara Tuhan dalam kehidupan mereka. Maka inilah yang perlu kita perjuangkan, agar seluruh insan ini kembali berada dalam peradaban Tuhan, berinteraksi dengan Tuhan, dan menyambung dan berwasilah dengan ajaran Nabi Muhammad SAW, kerana dengan Rasulullah SAW lah Allah berinteraksi dengan kita sekarang. Tanpa melalui Nabi, kita tidak dapat berinteraksi dengan wahyu Allah. Kerana Allah memilih kalangan manusia yang terbaik untuk menjadi perantaraan antara dia dengan hamba-hamba, antara dia dengan kita semua. Moga-moga kita dapat menjadi hamba Allah yang berinteraksi, mengikat hati dengannya, mengikat hati dengan Nabi, dan dalam masa sama kita menjadi orang yang mengikat dengan adat dan budaya kita. Barakallah. Wallahu a'lam. Semoga mendapat kefahaman.